بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية يا ارحم الراحمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Rabbi yassir wa tu'assir wa tammim bil khair wa bika nasta'in wa hawla wa quwwata illa al aliyyil azim. Alhamdulillah tuan-tuan puan-puan muslimin muslimat sedang mendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pada pagi ini kita sambung dalam muka surat 525. 525 membicarakan dianjurkan berbicara dengan jelas. kita lihat nombor hadis 934 kami riwayatkan dalam sunan Abi Daud dari Aisyah radhiyallahu taala anha dia berkata kala kalam Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kalaman faslan yafham yafhamuhu kullu man yasma'u uh. kalam nabi perbincaraan nabi sallallahu alaihi wasallam adalah kalaman faslan yang sangat jelas kalam yang Berpisah Dia tidak bersambung Berpisah Faslan tu makna berpisah Yang sangat jelas Setiap orang yang dengar Akan dapat faham Perkataan Nabi Dalam Dalam Hadis ni Kalaman Faslan Nabi berbicara Dengan perkataan yang Faslan Maksudnya Dipisahkan sebahagian Satu word dengan word yang lain Supaya jelas Dia tak cakap laju Terus tapi cakap satu kalimah, satu kalimah. Satu word, satu word, satu word. Dia macam slow, lambat. Tapi itulah cara untuk memberi faham. Nak bagitahu betapa ringkas dan jelasnya maksud perbicaraan Nabi. Apa yang maksud Nabi nak sampaikan tercapai. Itu maksud dia. Bukanlah lambat kemudian panjang lebar. Dia ada yang lambat, panah lebar itu yang boleh bawa bosan tu. Eh? Sebab dia dah lah lambat satu kalimah, satu kalimah. Nampak macam sunnah. Tapi dia panjang lebar. Sepatutnya Nabi cakap benda yang ringkas. Tapi padat lah. Eh? Satu kalimah, satu kalimah. Satu word, satu word. Ada yang kata kalaman manfaslan Perkataan yang di, dipisahkan dipisahkan tu ada ulama kata bukan pisah satu kalimah satu kalimah pisah tu makna pisah antara hak dan batil bila Nabi berbicara kita tahu perkataan ini adalah perkataan yang hak perkataan yang benar bukan perkataan yang batil dan orang boleh faham bila mendengar percakapan Nabi maksud orang di hadapan Nabi boleh faham kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan menyakhati kullan bi qadri fahmihi kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam akan berbicara mengikut kadar kefahaman audien dia sebab itu disebut dalam hadis ini yafahu yafhamuhu kullu man yasmau setiap orang yang mendengar akan faham percakapan Nabi sebab Nabi berbicara mengikut audien dia bila orang yang orang yang mendengar Nabi berbicara dengan pemimpin maka ayat dia mungkin dia guna aras tinggi sikit lah eh? laras bahasa dia orang biasa Nabi guna bagaimana supaya uh, jelas maksud Nabi semua dapat faham ha. Okay. kemudian kami riwayatkan dalam sahih Al-Bukhari daripada Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu kana iza takallama bi kalimatin a'adaha salasan hatta tufhamu anhu wa idza ata ala qaumin fa alaihim sallama alaihim salasan annahu idza takallama bi kalimatin apabila nabi berbicara dengan satu perbicaraan nabi akan ulang aadaha salasan tiga kali hatta tufhamu anhu sampailah difahami dengan baik perkataan nabi kalam nabi tersebut perbicaraan nabi dapat difahami dengan baik Wa idza ata ala qaumin bila nabi datang satu kaum satu kumpulan fasallama alaihim nabi akan beri salam pada mereka asal sallama alaihim salasan nabi akan memberi salam, nabi akan mengulangi ucapan salamnya sebanyak tiga kali eh? bila nabi datang kepada satu kaum datang rumah ke datang berjumpa satu kaum nabi akan ulang salam sebanyak tiga kali maksudnya bila nabi uh, bila nabi Contohnya bila Nabi pergi ke rumah Nabi beri salam tiga kali Kalau orang tu tak keluar Maknanya mungkin dia tak ada rumah Ataupun dia sedang berehat Ataupun dia tak nak diganggu Jadi waktu tu mungkin waktu tak sesuai bagi dia Jadi kita pulang Salam diberikan sebanyak tiga kali Tapi tengok keadaan lah Kalau rumah yang besar banglo takkan nak salam Memang memang tak boleh dengar Kena picit loceng lah Maksudnya tiga kali picit loceng Kalau tak ada Maka kita berundur lah dan dalam hadis ni juga nak bagi tahu Nabi SAW bila menyampaikan satu perbicaraan Nabi akan ulang tiga kali. Macam kita, sebahagian surau masjid ada baca hadis. Baca buku hadis. Bila buku baca, diulang sebanyak tiga kali. Supaya lebih jelas. Sebab kali pertama mungkin tak semua orang dengar. Kali kedua tu mungkin ada certain kalimah atau word yang tak dapat didengar dengan jelas. Dia diulang sebanyak tiga kali supaya jelas. bab yang ke-50 tentang bergurau. Ya. Ha? Kami rewakan dalam sunan apa Apa sunan? Sunan tu uh, dipanggil dalam kitab hadis. Ada di nama sunan. Ada di nama jami' ada di nama sunan. Dan sunan adalah kita, panggil himpunan-himpunan hadis. Cuma dia ada dua perkataan. Sama ada jami' pun makna sama. Sunan pun makna sama. Abu Daud. Bila Abu Daud kita panggil Sunan Abu Daud, kita tak panggil Jamiah. Oh. Kalau kitab Imam Tirmizi, kita akan kata Jamiah At-Tirmizi. Ah, ha. Itu. Ha dia tapi mana lebih kurang sama? Sama. sama. Okay. Makna himpunan-himpunan hadis Sunan Abi Daud. Ha. Okey. Um, tentang bergurau. Kami riwayatkan dalam Sahih Al-Bukhari dalam dan Sahih Muslim ni alaih daripada Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu bahawa Nabi SAW pernah mengatakan kepada kepada saudaranya yang masih kecil saudaranya ini maknanya adik-beradik seibu ni eh? Anas bin Malik ada adik-beradik seibu Nabi menegur adik-beradik seibu dia eh? yang masih kecil mana adik kepada Anas bin Malik Anas bin Malik pun kecil lagi Anas bin Malik pun waktu berkhidmat dengan Nabi 10 tahun dia taklah dia dia pun masih dalam usia yang kecil lah dia bagi tahu dia dengar nabi kata kepada adik seibu dia eh? Apa dia? <S��ility> ya Abu Umair, ma fa'alan Wahai Abu Umair, bagaimanakah ke keadaan burung pipit kecilmu? Bagaimana keadaan burung kecil ni? Ini adalah adalah gurauan Nabi. Apa yang masuk gurauan Nabi? Maksudnya nabi nak men nabi dah tahulah burung tu mati. Eh. Burung tu mati bila burung tu mati. Budak tu main dengan burung yang mati, burung dia dia, dia sayang, tiba-tiba burung tu mati. Jadi bila burung mati apa yang apa yang sifat bagaimana rasa perasaan yang akan dihadapi oleh budak kecil ni? Dia akan rasa sedih. Sebab burung dia mati. Maka nabi pun bergurau lah dengan dia tanya Tanya, Ya Aba Umair Wahai wahai Abu Umair Bagaimana keadaan burung ni Sebenarnya kalau Nabi tak cakap pun tak apa Cuma Nabi nak, bila Nabi tanya tu Seolah-olah nak uh, Nabi bertegur dia Nabi Walaupun dia sedih pun Ada juga orang yang ambil berat tentang dia Tegur dia, itu maksud dia eh? Terutama Nabi Bila dia sebagai pemimpin Kemudian orang tegur dia Jadi dia rasa macam Uh, satu perkara yang mengembirakan lah uh, Walaupun dia sedang sedih pada ketika itu. ha. Uh. Itu dipanggil sebagai Gorawan juga uh, Gorawan Cuma Gorau yang kita panggil Nak memasukkan rasa uh, Memasuk Nak menghilangkan rasa sedih Dalam diri Abu Umair ha. Uh. Anas bin Malik dengan Abu Umair adik beradik tapi adik beradik, adik beradik semak lah adik beradik seibu mana ayah dia lain oh, ha, mana dia ibu sama ayah lain sebab Anas ayah dia Malik Anas bin Malik Betul. Abu Abu Umar ni bukan bukan ayah dia Malik ayah dia, ayah, dia lain mak, mak, dia kahwin lain kahwin lain lah kahwin lain dapat anak anak tu nama dia nama dia Umair adik beradik seibu Ibnu Qutaibah kata Nabi SAW ni uh, dia bergurau kerana manusia disuruh bergurau juga ikut Seperti Nabi Nabi bergurau Tapi bergurau yang tidak melampau lah Ataupun bergurau yang tidak sakitkan hati orang Bergurau yang tidak melukakan hati manusia Bergurau yang tidak ada unsur-unsur pendustaan Tak ada unsur-unsur yang menakutkan Itu semua gurau eh? Gurau ini adalah dibenarkan dalam Islam Selagi tak ada unsur-unsur yang membutuhkan Okay daripada Aisyah satu hadis dalam syarah kita al-azkar ni dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kan yamzah wa yaqul inna Allah la yu'akhazul mizah as-sadiq fi mizahihi Aisyah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam selalu selalu bergurau dan Nabi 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 berkata sesungguhnya Allah Taala tidak akan mengazab la yu'akhizu tidak akan menyiksa tidak akan mengazab orang yang bergurau dengan gurauan yang benar ha. kalau gurauan yang benar tak apa tidak jadi masalah Abu Umair ni sebab apa dia letakkan Abu nak nak menyatakan Abu ni untuk Abu ni maknanya ayah tapi dia kecil lagi sepatutnya kita boleh panggil Abu Itu dalam bahasa Arab panggil Kunyah ha? hukumnya harus kita letak abu ni kepada lam yu lahu wa kun yatu kita budak yang kecil kita letakkan abu untuk dia walaupun dia tidak layak lagi untuk abu tu sebenarnya sehingga isteri nabi Aisyah radhiyallahu taala anha dia juga dipanggil sebagai ummu tapi dipanggil sebagai ummu abdillah kunyah kalau laki panggil abu kalau perempuan dipanggil ummu Nabi berkahwin dengan Aisyah tidak ada anak tapi tapi dia nak juga gelaran kunyah tu Dalam masyarakat panggil kunyah ummu jadi dipanggil sebagai Nabi kata gelarkan Nabi gelarkan dia dengan anak saudara dia sebab kakak kakak dia nama Asma Asma binti Abu Bakar dia ada anak anak dia nama Abdullah bin Zubair Abdullah bin Zubair jadi digelar Aisyah ni sebagai ummu Abdillah, emak kepada Abdullah. Bukan emak mana makcik ciklah. Eh. Ha sebab dia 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 tak ada anak. Isteri Nabi, Aisyah radhiyallahu ta'ala anha dia, dia tak ada anak. Jadi kita gelarkan dengan anak saudara je. Anak saudara dia nama Abdullah. Aisyah kahwin dengan Rasulullah 9 tahun Ada ada riwayat kata 7, ada riwayat kata 9 lah. Lima Rasulullah 18 tahun. Kalau kalau, kalau tak salah saya baca baru 18 tahun. Dia ha. Dia uh, banyak antara orang meriwayat banyak meriwayatkan hadis Aisyah. Aisyah. Ha. Sebab dalam satu riwayat ini menyatakan Aisyah kahwin dengan Nabi umur 50 tahun. Nabi umur 50 tahun. Nabi umur 50 tahun. Nabi umur 50. Tahun. Nabi umur 50. Jadi bila Nabi umur 50 um, um Nabi umur 50 Nabi meninggal 63 Betul. dalam hampir 13 tahunlah lebih kurang. Ha. Dia ha. tahu dia duduk bersama dengan Rasulullah. Sebab dia dia ada, ada ada riwayat kata 7 tahun, Nabi kahwin dengan Aisyah dia kata 9 tahun. Baik. Ha. Okey. Eh okay. uh, Abu Umair dia tak dia, dia kecil lagi belum kahwin tapi dipanggil sebagai Abu Umair hukumnya harus. Eh? Uh, selalunya orang Arab akan letakkan kunyah ini untuk anak sulung. Contohnya macam Nabi, Nabi nama Muhammad. Anak sulung dia kita panggil anak sulung lelaki-lelilah dipanggil sebagai Al-Qasim. Sebab tu Nabi digelarkan sebagai Abu Al-Qasim. Abu Al-Qasim tu adalah ayah kepada Qasim, anak Nabi adalah Al-Qasim. Tapi anak Nabi lelaki semua mati waktu kecil. Al-Qasim. Orang ambil anak sulung akan dijadikan sebagai kunyah bagi ibu dan ayah dia. Contohnya nama ayah nama anak saya Muhammad dipanggil sebagai Abu dipanggil saya Abu Muhammad. Walaupun saya ada 4 orang 5 orang anak ambil anak yang pertama nombor 1 kemudian gelar kat, letak depan tu Abu Abu Muhammad. Kalau mak isteri saya letak sebagai Ummu Muhammad. Ha. Hadis yang kedua Kami riwayatkan dalam kitab Abu Daud Dan kitab At-Tirmizi Masih daripada Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu Bahawa Nabi SAW bersabda kepadanya Ya zal uzunain Wahai orang yang memiliki dua telinga Imam At Tirmizi mengatakan hadis ini sahih Uh, ya Zal Uzunain makna wahai orang yang memiliki dua telinga Sebab dua telinga ni Makna Nabi nak bergurau dengan dia lah Wahai orang yang memiliki dua telinga Padahal telinga ni se semua orang ada oh. ha? Sebab apa Nabi panggil dia Padahal nama dia Anas Anas bin Malik Tapi Nabi panggil Ya Zal Uzunain Wahai orang yang mempunyai dua telinga seolah-olah Nabi nak puji dia lah Nabi nak gurau, Nabi nak puji dia puji apa? puji tentang kebijaksanaan dia tentang kecerdasan dia dan tentang baiknya pendengaran dia bila budak-budak telinga dia peka ha, jadi bila mana sebab tu Nabi gelarkan dia Nabi gurau dengan dia Nabi panggil Ya Zal Uznain wahai orang yang mempunyai telinga mana orang yang peka pada pada pendengaran dia ha, mana setiap kali apa yang dia dengar dia akan fokus dan dia akan hafal dia akan ingat Ha, itu itu Nabi nak puji dia lah. Ini salah, salah satu bentuk gurauan Nabi. Eh? Ha? Ha, sebab Nabi boleh dia panggil, wahai Anas bin Malik. Betul. Tapi Nabi panggil, wahai orang yang mempunyai dua telinga. Ha. Nah, itu antara gurauan Nabi lah. Seperti mana Nabi pernah bagi tahu kepada wanita tua, orang tua tak, tak tidak boleh masuk syurga. Sedih dia. Memang orang tua tak masuk syurga yang masuk syurganya orang muda bila dia masuk walaupun dia tua ya. akan masuk syurga jadi muda Betul. 34 tahun umur umur jadi muda 34 tahun Betul. walaupun dia mati umur 80 90 masuk syurga umur 34, 34. dia, dia jadi muda Major, kurata lah, kurata average lah. Ha, average 34 34, 34. 34. Oh. Itu antara, antara, antara usia yang matang lah 34 Betul. Tapi kematangan yang tahap kemuncak adalah 40 tahun oh. 40 tahun sebab 40 ni selalunya dia akan apa tenang dan berfikiran jauh sikit. Mana dia boleh dia pandang sisi jauh. Tapi umur 30, 33 pun dah matang. Tapi dia lebih bagi saya lah 30 lebih ni dia matang dari segi ke kekuatannya Mana tahap yang kuat ha. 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 Muncak dia dalam 33 34. Kalau kerja apa pun dia boleh buat tapi bila dah 40 dia matang juga tapi dari dari, dari segi pemikirannya. Okay. Ini eh, nak, nak bagitau senda gurau Nabi dalam keadaan lembut Nabi berbicara tapi Nabi tak gunakan nama dia. Nabi guna nama yang lain. Pernah satu kali Nabi bercakap dengan seorang perempuan mengenai dengan suami dia. Nabi kata apa? Zakal fi ainihi bayab. Nabi Nabi cerita kepada perempuan tu perihal suami dia, tapi Nabi tak bagi suami dia. Nabi kata itulah orang yang mana matanya putih. Sebab apa mata putih? Memang semua orang mata putih. Betul. Semua orang ada mata hitam, mata putih. Jadi Nabi kata, Nabi cerita kepada perempuan tu mengenai suami dia, ha, itulah dia. Orang yang mempunyai mata putih. Maknanya Nabi nak tunjukkan kepada suami dia. Tapi Nabi tak sebut nama, tapi Nabi nak bagi Nabi nak bergurau, Nabi nak bagi tahu. Ya. Ha. Tapi nak, masih dalam gurauan bentuk yang benar, bukan dalam pendustaan ataupun dalam bukan dalam bentuk penipuan. Eh, ya. ha? tetap benar. Satu lagi hadis kami riwayatkan juga dalam kitab Abu Daud dan Imam Tirmizi, masih daripada Anas bin Malik. Ha? tiga riwayat Anas bin Malik tentang gurauan Nabi ni. Ya bahawa ada seseorang yang datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan berkata wahai Rasulullah bawalah aku serta bawalah aku naik atas tunggangan kamu ni eh? dia kata apa ya Rasulullah ini uh, ya Rasulullah ihmilni wahai Rasulullah bawalah aku atas tunggangan kamu mana bagilah aku dapat tunggang-tunggangan kamu bawa aku jadi jadi pembonceng kamu maka nabi kata ini hamiluka ala waladin naqah Orang tadi minta, minta tunggangan kepada Nabi wahai Rasulullah, berilah tunggangan satu kepada aku. Eh, kalau kita bagilah motosepi kat aku. Apa Nabi kata? Nabi kata inni hamiluka ala waladinnaqah. Nabi kata aku akan bagi tunggangan kepada kamu supaya boleh bawa kamu ke bagi anak unta. Oh. Kemudian lelaki itu jawab, wama asna ya Rasulullah wama asna bi waladinnaqah wahai Rasulullah, apa yang aku boleh bawa? Apa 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 yang aku boleh buat? dengan anak unta ni sesungguhnya aku akan membawamu di atas anak unta, Nabi kata aku akan bawa kamu atas anak unta dia nak bonceng Nabi, dia nak jadi pembonceng Nabi, Nabi kata aku bagi kamu anak unta, aku bawa kamu atas anak unta jadi dia bertanya kepada Nabi wahai oh, Rasulullah, apa yang boleh aku lakukan dengan anak unta ni maka baginda SAW menjawab hal talidul ibil illan nuqa Bukankah semua unta-unta ni dilahirkan daripada unta betina. Nuq ini adalah plural. Nuq adalah plural daripada perkataan naqah. Naqah tu maknanya uh, seekor unta. Seekor unta betina. Bila sebut tentang nuq, kalimah nuq adalah plural mana unta-unta betina. dia minta kepada Nabi ihmil ni iaitu wahai Rasulullah tunggangkan aku di atas tunggangan kamu Nabi kata tak apa nanti aku akan bagi aku nak bagi kepada kamu seekor anak unta dia kata apa yang boleh buat wahai Rasulullah dengan anak unta ni ini nak bagi tu Nabi Nabi bergurau dengan dia ha? Nabi bergurau dengan dia nak bagi seekor anak unta eh, anak unta mana boleh kita kita tunggang dia dia masih kecil lagi masih masih muda Kemudian Nabi bergurau, Nabi kata hal talidul ibil illan nuq. Semua unta-unta ni semua lahir daripada ibu dia. Semua unta semua daripada unta betina. Tidak kira lah unta yang kecil daripada unta betina, unta yang kamu tengok yang besar yang yang kamu minta kat aku pun itu pun daripada unta betina juga. Jadi maksud Nabi Nabi nak gurau, kamu minta aku untuk menaiki tunggangan bersama dengan aku. Unta. Sebenarnya aku nak bagi kamu anak unta Semua unta daripada ibu dia Sama aja unta besar, unta kecil Cuma, cuma Nabi nak bergurau Nabi, Nabi nak bagi tahu semua unta daripada unta yang satu Iaitu daripada ibu dia Cuma unta kecil ni dia tak boleh nak tunggang lah itu je lah ha, Cuma, cuma kita nak bagi tahu Nabi bergurau dalam ayat ni Dalam riwayat Imam Tirmizi Daripada Abu Hurairah Ni hadis Abu Hurairah Tadi semua tiga-tiga tu kisah bergurauan Nabi, kisah Abu Abu Umair. Kisah Nabi panggil Yazal Uzunain, wahai orang yang punya dua telinga. Kisah yang Nabi sebut tentang unta hal talidul ibil illan nuq. Semua unta lahir daripada unta betina. Semua ni riwayat Anas bin Malik. Melainkan satu riwayat ni daripada riwayat Imam Tirmizi daripada riwayat Abu Hurairah. Dia kata apa? Mereka berkata wahai Rasulullah. Mereka kata wahai Rasulullah innaka tudaibu tudaibuna. Wahai Rasulullah kamu bergurau dengan kami, kamu pun bergurau dengan kami. Maka Nabi jawab inni la aqul illa illa haqqan. Sesungguhnya aku tidak berbicara melainkan kebenaran. Gurau-gurau juga tapi aku tak bergurau dusta. Aku tak bergurau menyakitkan hati manusia, aku tak bergurau sehingga memasukkan pendustaan ataupun uh, penipuan dalam tu tak ada Imam Tirmizi mengatakan hadis ni adalah hadis Hasan hadis Hasan ni hadis yang kuat bawah sikit daripada hadis sahih ha. kami riwayatkan di dalam kitab Tirmizi daripada Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu daripada Nabi SAW bahawa baginda bersabda la tumari akhaka wa la tumazihu ta'iduhu maw'idan fatukhlifah janganlah engkau berbahas jangan kamu bertengkar, berbalah dengan saudara kamu. Janganlah kamu bergurau dengan saudara <coughs> kamu. Janganlah engkau berjanji dengan dia dengan suatu janji. Kemudian kamu tak tepati janji tersebut. Ha. Ini yang Nabi larang. Gurau nak gurau, gurau nak gurau. Tapi sehingga bawa kepada perbalahan. Gurau-gurau tapi tak tepati janji. Haa. Kita lihat ulama mengatakan gurau sen, gurau senda yang dilarang adalah apabila terlalu berlebihan dan dilakukan secara terus-menerus. Gurau ni kita tak buat hari-hari. Bila bergurau hari-hari dia akan jadi pergaduhan. Orang pun menyampah tengok kita sebab bergurau hari-hari. Gurau benda yang diharuskan tapi bukan maknanya tujuan dia boleh hari-hari kita bergurau. Itu namanya berlebihan. Oleh kerana hal itu dapat menyebabkan ketawa dan mengeras mengeraskan hati serta menghalang dari zikir kepada Allah dan berfikir tentang urusan agama. Makna bila kita bergurau terlampau banyak, hati akan keras sebab kita banyak bergelak ketawa suka terlampau banyak, menghalang kita untuk zikir kepada Allah dan tak fikir tentang urusan-urusan agama. Apa apa akan berlaku hati kita keraslah. Eh? menghabiskan waktu dengan menyakiti orang lain akan mewariskan rasa iri dan menjatuhkan wibawa sedangkan senda gurau yang tidak menyebabkan perkara-perkara seperti itu hukumnya adalah harus sebagaimana yang dilakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa baginda sallallahu alaihi wasallam jarang melakukan baginda sallallahu alaihi wasallam jarang melakukannya jarang melakukannya mana, mana jarang melakukan gurauan gurauan Nabi ada cuma tak berterusan ha. kalaulah pernah itu pun baginda lakukan untuk sesuatu kemaslahatan. Nabi bergurau ni ada ada maslahat. Untuk menyegarkan jiwa orang yang dia ajak berbicara, orang berbicara lembek yang mengantuk aja. Jadi nabi pun senda gurau sikitlah. Yeah. Tapi bukan daripada awal sampai habis gurau aja dan berlemah lembut kepadanya. Bercanda ni mana bergurau seperti ini tidak ada larangan. Bahkan disunatkan untuk kita bergurau. Anda sepatutnya berpegang kepada apa yang kami nukilkan daripada para ulama' Dan apa yang kami ambil daripada hadis-hadis Serta penjelasan hukum-hukumnya Kerana ini termasuk perkara yang sangat diperlukan Semoga Allah Ta'ala memberikan taufik eh? Kepada kita untuk mengamalkan sunnah Kita bergurau Kalau hidup tak bergurau ni Kalau bos pun tak bergurau Dia akan jadi stres lah eh? Orang yang kerja bawah akan jadi stres Majikan tak gurau langsung Masuk je Strik je Muka pun masam je Jadi kalau sekali-sekala okey. Yeah. Kalau bergurau sekali-sekala pun tak apa. Macam bililah bila bos bagaimana nak mengembirakan hati orang bekerja bawah dia. Yeah. Seminggu sekali bawa nasi lemak berapa ringgit dia nasi lemak roti, roti ke beli bagi staf-staf itu pun mengembirakan. Eh, bukanlah mana dia hanya memberi arahan semata-mata untuk untuk mengembirakan sebab gembirakan hati manusia ni berbagai cara kita bagi makanan kita bagi bonus sikit atau kita manis muka atau kita bergurau senda. itu semua uh, untuk supaya mereka tidak bosan dan tak stres kerja ya. Ha itu cara dia. Kalau ikutkan orang yang paling tegas Nabi ya, paling tegas. Tapi Nabi pun ada bergurau. Nak kita nak bagi tahu dalam kehidupan kita dalam apa juga kondisi kita duduk sama ada sebagai pekerja, sebagai guru, sebagai bos, sebagai apa pun ya sebagai penyelia ke ada orang bawah kita tetap kita bergurau cuma tidak boleh berlebihan jangan bila bergurau berlebihan Staff akan pijak-pijak akan pijak kepala boslah eh, sebab berlebihan gurau ada dia tak ada rasa hormat itulah kemudaratan atau keburukan bila selalu bergurau kita sebutkan tadi gurau nabi ni yang Nabi gurau yang, Nabi larang untuk bergurau ni gurau yang mana ada pendustaan ada umpatan ada perkara-perkara yang dilarang dalam Islam bergurau itu yang tak dibenarkan bila bergurau takutkan orang itu tak dibenarkan sebab ada unsur-unsur untuk menakutkan orang Islam sedangkan Nabi suruh kita jaga lidah kita tangan kita jangan jangan menakut-nakutkan saudara Islam yang lain la aqulu illa haqqah. nabi kata tadi aku, bergurau juga tapi tidak bercakap melainkan perkara yang benar ok kita lihat gurauan nabi ada ketikanya untuk maslahat seperti apa contoh saja bila mana Nabi duduk sahabat-sahabat duduk dalam majlis Nabi mereka rasa seronok eh? kerana Nabi ada senda gurau sedikit dalam majlis Nabi itu menunjukkan dalam majlis pun boleh bersenda gurau eh? nak menunjukkan tawadak Nabi bila senda gurau ni nak menunjukkan kita rendah diri ya eh? sebab orang yang tak tak ada senegurau dia rasa diri dia hebat dia dia, dia bezakan diri dia bos dengan orang bawahan dia. Memang kita perlu beza kan Tapi tak bila tak ada gurau langsung Dia akan jadi diri dia hebat lah Dia rasa diri dia hebat dan Tak ada sifat rendah diri Okay. Kita tengok bab yang terakhir iaitu bab mengenai dengan syafaat. Sebelum tu kita lihat dulu syafaat ini disunatkan syafaat apa maksud syafaat? Apa maksud syafaat? Dalam dalam uh, tafsir Al-Qurtubi, Imam Qurtubi kata tafsir Ahkam Al-Quran eh dia kata uh, asal asal syafaat ini daripada perkataan ah, daripada syafa' daripada syafa'ah. Syafa'ah ni maknanya genap dia ha, untuk bilangan dipanggil sebagai genap bila sebut tentang syafi' dia jadilah dia bersama dengan orang yang mempunyai hajat mana syafi' ni orang yang memberi syafaat ah ha, itu dipanggil syafi' okey syafaat ni disunatkan dalam bahasa Melayu syafaat ni kita kata rekomend perkara yang baik. Tunjukkan perkara yang baik. Ha, itu syafaat lah. Ha. Disunatkan kepada para pemimpin... ...selama syafaat tersebut tidak terletak pada hukum had atau syafaat... ...pada sesuatu yang tidak boleh ditinggalkan. Seperti syafaat kepada anak kecil. Orang gila. Barang wakaf. Atau yang sama dengannya dalam meninggalkan sebahagian kewajipan... Dan hak-hak orang lain dalam wilayah kekuasaannya. Jadi syafaat ni ada benda yang boleh, ada benda yang tidak boleh. Ya. Eh? Mas syafaat ni kita kata atas pangkat yang kita ada, atas jawatan yang kita ada, maka kita rekomenkan dia. Ha, kita rekomenkan dia untuk direalisasikan hajat dia. Ha. Okey. Dia perkara yang baik lah sebab dia dia tak boleh untuk repair kereta. Jadi kita pun beri syafaat. Syafaat kita tunjuk je. Uh, sebenarnya dekat sini banyak kedai kereta tapi kedai kereta yang murah sikit lah. Uh, kedai kereta yang depan tu. Yang sebelah kanan tu uh, itu yang murah. Uh, jadi kita tunjuk kepada dia. Bila tunjuk kepada dia itu perkara, perkara yang disunatkan. Disunatkan sebab dia ada keperluan kita rosak nak, nak banyak bengkel tak tahu bengkel mana yang terbaik sesuai dengan harga dia bengkel lain pun bagus tapi harga mahal bengkel yang tu okey ha, kita tunjuk dia jadi kita mendapat pahala itu, itu itu, disunatkan terutama kepada kepada pemimpin lah sebab apa lima fi minas sai fi hajah al-akhil mu'min sebab pemimpin dia perlu tunjukkan ke arah kebaikan Datang dalam hadis yang sahih Nabi kata wallahu fi auni al abdi maka al abdu fi auni akhi Allah Taala sentiasa dalam bantuan bersama membantu hambanya selagi mana dia bantu saudaranya yang lain. Ha. Imam Qurtubi dalam kitab Mufhim, dia kata uh, bila sebut tentang syafaat yang disunatkan as-syafa'a al-masnunah syafaat yang disunatkan dia akan mendapat pahala. Sebab apa? Sebab dia termasuk perkara ma'ruf, perkara baik. Bukan setiap orang mampu untuk sampaikan kepada perkara tersebut. Contoh kereta rosak tadi ya. Kalau kita mampu baiki, kita baiki ya. Tapi adakah kita mampu? Kita pun tak tahu tentang baiki-baiki kereta motor ni. Jadi kita tunjukkan. Itu dipanggil sebagai syafaat. Tunjukkan dia mana yang terbaik. Kedai yang terbaik dengan harga yang berpatutan. Ha. Okey. Dan ada benda yang kita tak boleh syafaat. Ada benda yang kita tak boleh syafaat. Contohnya macam mana? Syafaat kepada orang yang mencuri. Sebab Usamah bin Zaid, cucu angkat Nabi. Dia pernah um, Qabilah Makhzumi uh, uh, Qabilah Makhzumiyah ha? uh, um, um, Qabilah Makhzum ni antara Kasta yang tinggi lah Jadi ditangkap wanita dia kerana Mencuri, kena potong tangan lah. Jadi mereka Tak nak lah, tak nak bagi potong tangan Perempuan ni, sebab dia kasta tinggi Antara kabilah yang mulia Jadi macam mana kita nak mengelak dia kata kita kita jumpa dengan cucu angkat Nabi lah cucu angkat Nabi mungkin dia boleh boleh bagi tahu dekat Nabi eh? Ha? Bila dia, dia, boleh berbicara kepada Nabi lah supaya gugurkan hukuman hudud ni bila Osama bin Zaid cucu angkat Nabi bagi tahu Nabi Nabi kata apa telah binasa umat sebelum kamu ni kerana perkara macam ni orang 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 yang berpangkat orang yang ada nama bila melakukan kesalahan gugurkan hukuman hudud. Orang yang lemah bila mencuri laksanakan hukuman hudud. Nabi kata binasa umat sebelum kamu kerana benda ni. Kemudian di akhir hadis Nabi kata la'an Fatima sarqat qat'tu yadaha. Kalau Fatimah puteri aku, anak perempuan aku mencuri, aku sendiri yang akan potong tangan dia. Anak aku Fatimah, kalau dia mencuri, aku tak bagi orang lain potong tangan. Aku sendiri yang akan potong tangan dia. Nabi nak kata, Nabi nak tegas dalam melaksanakan hukuman hudud, dia tidak ada bertoleransi. Bila mana telah dibawa kepada hakim, maka hakim tak boleh nak berdolak-dalih lah. Bila ada bukti, saksi, bukti ataupun saksi yang cukup, yang kuat, telah sabit orang ni, dia mencuri. Tak boleh lah. Untuk gugur hukuman dia, memang kena potong tangan. Contoh orang minum arak, dah sabit, dah... Bawa ke hakim dan telah jelas Memang dia ini adalah Minum, minuman keras Wajib sebab 40 kali Dan tak boleh dikurangkan Dan tak boleh lepas daripada hukuman sebat Sebab Dah bawa kepada hakim memang tak boleh gugur lagi hukuman tu Tidak ada syafaat lagi Tidak ada syafaat Tidak ada uh, Rekomen daripada mana-mana pihak Walaupun daripada hakim sendiri Sebab ini adalah hak Allah Hudud adalah hak Allah atas maslahat kepada hamba. Jadi tak boleh untuk gugurkan hukuman sesuka hati. Walaupun dia adik-beradik hakim sendiri, eh, anak saudara hakim sendiri, tak boleh gugur. Bila dah sampai kepada dia, maka wajib untuk dia laksanakan hukuman tersebut. Sebelum sebelum bawa kes kepada hakim, kebanyakan di kalangan ulama menyatakan mereka memilih as-syafa'ah fiha. Boleh memberi syafaat, recommend pada Uh, pada perkara tersebut illa in kana mimman yu'azzim dararahu wa yakthar sharruhu bi an yujahir bidzalik melainkan orang yang mana memang besar kemudaratan dia memang tak ada cara lain dia memang buat jahat secara terang-terangan ini tak dapat tidak memang dia kena laksanakan hukuman yang sepatutnya dia dia, dia terima And, melainkan orang yang mana dia dia merompak sebelum ditangkap dia bertaubat sebelum ditangkap dan dibawa kepada hakim dia bertaubat itu boleh dimaafkan lah maksud dimaafkan di sini maksudnya terlepas daripada hukuman hudud tapi kalau dia ambil hak orang dia kena kembalikan balik hak orang dia wajib kembalikan dia curi rompak orang punya duit 500 ribu dia kena bagi balik tapi sebelum dia ditangkap sebelum dibawa kes ke mahkamah dia dah bertaubat Maka masih boleh lepas daripada hukuman hudud. Ha, sebab tak bawa kepada hakim. Tapi bila dah bawa kepada hakim, dah masuk ha, bila, bila, bila dah masuk kes, bila, ha, bila dah buka kertas kertas siat, dah buka kertas siasatan memang tak boleh okay. nak tutup lah. Memang dia kena okay. kena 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 ke mahkamah dan, dan sabit kena hukuman hudud. Dia tak boleh nak nak bagi hukuman yang ringan atau terlepas daripada hukuman. Ha. Sekarang macam buku mati dah tak ada. Sebab baca berita kan. Sekarang nak buka pada sebatan. Kalau ada baca satu salah tu dah. Daripada semua itu tukar pada semua apa ni? Daripada go gantung tukar pada semua itu. Waktu ada sebatan. Waktu dalam berita itu, ada tu ada tak ustaz baca. Kena sebab sekali ustaz. Uh, ah tu pesan. Bila pesan tu dia rujuk balik-balik kepada mahkamah, mahkamah kata uh, batalkan sebatan tu lah kalau tak salah saya lah macam dengan dia dia sebab. dia mansuh tu oh. saya rasa masih ada lagi hukuman hukuman mati hukuman mati memang dimansuhkan tapi bila dibicarakan orang ni layak untuk dihukuman mati maka tetap ada hukuman mati oh, okay. contohnya macam pem pembunuh pembunuh sosilawati kan dia kan dibicarakan dia kena hukuman mati oh. walaupun mereka minta rayuan tetap hakim bicara dan tak diterima rayuan dia enam orang kalau tak salah dia kena hukuman mati memang hukuman mati dimasukkan tapi ada certain benda yang tetap kena hukuman mati akan dibicarakan ada ada benda yang tak boleh di tak boleh diberi keringanan memang kena hukuman mati tapi sebenarnya dalam dalam tafsir sebagai ulama kata apa tau dia kata kes mencuri merompak tidak akan berakhir sebab kita sampai bila-bila sebab selagi tak laksanakan hudud sebab contohlah orang yang mencuri kena potong tangan ha? bila potong tangan orang akan takutlah hilang tangan sebelah maknanya hilang pergelangan tangan besar tu tangan tu macam-macam boleh kalau tangan kanan ni nak makan tangan kanan untuk buat kerja nak tulis hilang kena guna tangan palsu tu emak paling besar tu ni'mat besar Kemudian kalau merompak pula, merompak ni lebih berat. Dalam Quran kata potong bersilang. Tangan kanan, kaki kiri. Dia lebih besar daripada mencuri tau, merompak. Sebab merompak ni dia buat secara terang-terang. Dia rasa diri dia hebat. Kalau mencuri, kita tengok clear orang tak ada, kita curi ya kasut ke slipper dia. Curi basikal dia, motor dia kalau nampak clear. Tapi merompak terang-terang. Orang ada ramai pun sanggup. Yang penting dia ada pisau, dia ada pistol, merompak mana hukuman ni pasti lebih berat dia lebih berat cuma ulama kata apa dia kata uh, kes akan uh, uh, masalah ni tak akan berakhir sebab apa dia kata sebab tak mengikut apa yang Allah Allah merompak mencuri ni datang di, masalah datang daripada, daripada siapa datang daripada Allah taala Allah taala yang create yang, yang menciptakan masalah mencuri ni berlaku uh, berlakunya merompak ni semua daripada Allah taala Penyelesaian Allah Ta'ala juga Allah Ta'ala dah bagi penyelesaian dia adalah Hukuman-hukuman yang dicerita dalam Quran Bila kita buat sebaliknya Contohnya bila Mencuri bila merompak Di penjara 30 tahun Sebab berapa kali sebatan contohlah Bila disebat Bila dimasuk penjara 30 tahun 30 tahun duduk makan free ya, Tempat tinggal free dalam tu ha, Mak duduk dalam tu Silap-silap lagi ber, berpengalaman dia Sebab dia belajar daripada orang yang lebih berpengalaman Dia cu curi ni Baru dua kali curi Kedat-dedat celah kena tangkap Yang dalam penjara tu 30 tahun dah mencuri Baru kena tangkap Jadi dia pengalaman lebih banyak Jadi orang yang dua kali ni Dia belajar cara-cara lagi Macam mana nak berlepas diri dia belajar lagi banyak. Betul. Daripada dia dia skill mencuri ni sikit. Ada dua skill dia. Ya. Bila masuk penjara dia ada berpuluh-puluh skill untuk untuk cara-cara mencuri. Ha. Itu antara antara kemoderatan dia lah. Eh pak siapa yang kita bincang nantilah kita sambung Betul. lagi. Dia ada satu satu kisah yang kisah yang menarik daripada Barirah. Barirah ni adalah hamba kepada Aisyah radhiyallahu taala anha. Eh. Tapi kisah dia Nabi suruh dia bersama dengan suruh dia rujuk balik bersama dengan suami dia. Tapi Barirah tak nak. Jadi suami dia sedih Dia pergi ke ke lorong-lorong dia dia sentiasa sebut nama Barirah Barirah Barirah. Sebab dia terlampau cinta dengan isteri dia tapi isteri dia tidak tidak membalas cinta dia. dia dia sebab isteri dia dimerdekakan bila dimerdekakan mana dia tak, dah, tak, dah tak terikat dengan suami dia Sebab suami dia masih hamba Jadi Nabi suruh lah Nabi kata Suruh dia bersama dengan suami dia eh, Kembali Tapi dia tanya balik Nabi Kamu suruh ke Ataupun kamu tunjuk Kamu tunjukkan Kamu bagi tahu je Nabi kata Aku bagi tahu je Bukan aku, bukan aku suruh Bukan aku suruh Kalau suruh Bila perintah Nabi suruh jadi makna dia, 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 mesti kena buat lah Baik. Tapi Nabi kata tak aku tunjukkan kepada kamu Kalau kamu nak nak silakan Dia kata aku tak nak bersama dengan, bari, bersama dengan suami dia Suami dia nama Muris Nanti kita akan bincang aishan, aishan. Lepas ni insyaAllah okay. Jadi kita stop Kita stop kita ulang balik nanti dalam bab syafaat Dalam bab syafaat tu kita ulang sikit lagi okay. ha. Sampailah Habis Muka 2... Sembilan, dua, lima, dua, sembilan, lah. Baik. Semua syafaat yang saya bagi tadi ada lah, tunjukkan kepada kebaikan, maslahat yang baik untuk orang ni. Nah, itu makna syafaat. Bab seterusnya, bab apa lepas tu? Di, memberi khabar gembira dan memberi ucapan selamat. Muka ha. surat 529 lah. Eh, 529 eh, lah. Oh, ya, ya, ya. Kan? ya, Lepas tu. Okey. Kita tutup Rabu insyaallah kita tutup majlis dengan tasbih kafarah dengan surah At-Subhanallah wa mawabihamdi, subhanakallah wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawassab bilhaq wa tawassab bisabr. Okey kita sambung dalam 9.30 nanti insyaallah dalam pengajian tafsir kita lah dalam surah Az-Zumar insyaallah.